KPM. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Hari ini anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman dalam Road to Success SPM 2021. Para penonton sekalian, kekalkan penjarakan fizikal, pakai belitup muka dan setiasa memakai cecair pembasmi kuman agar kita dapat memutuskan rantaian COVID-19. Alright, Ah ada juga kat luar sana tengah berniaga. Ada tengah menjaga gerai, ada yang tengah lipat karipap. Uh, ah betul ke lipat karipap? <laughs> dan ia berkait aa, dengan subjek kita pada hari ini iaitu pengajian keusahawanan. Anda mesti nak belajar kan, macam mana nak jadi businessman. Ah jom kita saksikan profil guru kita pada hari ini. di studio kita bersama dengan Cikgu Hafiz. Ya, Cikgu apa khabar Cikgu? Baik, alhamdulillah. Ah, ha, tadi saya sebut tadi betul ke Cikgu? Orang yang berniaga um, di gerai buat karipap dan sebagainya mereka ni kira kita boleh istilahkan usahawan juga ke Cikgu? Ya, boleh. Kira oh. usahawan lah okay, yang dia berusaha untuk ha. berniaga. Ha, salah satulah apa ciri-ciri usahawan juga. Hmm, petang-petang hari -petang ni cikgu sebab ramai murid-murid kita ada yang pergi ke bazar Ramadan tapi yelah cikgu kita kekangan PKP ni kita kena jaga SOP yang ditetapkan oleh pihak kerajaan. Betul cikgu? Betul. Ah, yang penting usaha Betul. tu. Aa, baru boleh jadi usahawan. <laughs> tapi sebelum kita nak mula kelas kita cikgu, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu? Okay. Silakan cikgu. Kenakan cecair pembasmi kuman. Alright, saya pula cikgu. Boleh? Okey. Okey, bila kita dah kenakan cecair pembasmi kuman barulah kita boleh buka pelitup muka kita. Alright. Tapi jangan buang merata-rata, letakkan dalam bekas yang kita bawa bersama-sama. Ah supaya kita tidak terkena jangkitan wabak COVID-19. Alright. Tak dalam plastik. Eh, simpan di tempat yang selamat. Alright. Uh, baik cikgu. Topik kita pada hari ini berkaitan dengan pengajian keusahawanan. Yeah. apakah topik yang menarik yang akan kita bincang pada hari ini, cikgu? Okey, pada hari ini kita akan bincang bab uh, dua uh, iaitu pembangunan keusahawanan. Alright. Pembangunan keusahawanan yang meliputi uh, tajuk uh, peranan keusahawanan, mm -hmm. yang kedua profil usahawan dan yang ketiga peranan agensi kerajaan dan bukan kerajaan. Hmm. Okay, Kalau macam tu. saya ni ada muka macam usahawan ke tidak cikgu? Ada ada ada. <laughs> Okey cikgu. Apa bendalah saya nak jual nanti eh? Ha oh, hmm. nak kena jadi usahawan ni kita kena tahu apa yang kita nak jual cikgu kan? Ya yeah, betul. Okey cikgu. Jadi itu pandangan cikgu tentang subjek kita pada hari ini. Uh, tapi apa kata cikgu? Kita nak tengok apakah pandangan murid pula tentang topik kita pada hari ini. Jom yeah. kita saksikan. TV nice. KPM Saya menyukai subjek pengajian keusahawanan ini kerana subjek ini suka didapati di mana-mana sekolah selain daripada sekolah-sekolah teknik Tambahan pula, subjek ini mengajar saya untuk menjadi seorang usahawan yang bertauliah di mana saya ingin menjadi usahawan sejak dari kecil Selain itu, ia turut mengajar saya untuk menjadi seorang individu yang mempunyai keperibadian yang mulia seperti tidak mudah berputus asa, berani mengambil risiko dan berwawasan. Saya mendapati bahawa untuk menjadi seorang wawasan itu, terdapat banyak kemahiran yang perlu kita kuasai. Antaranya ialah kemahiran kepimpinan, kemahiran jaringan, kemahiran komunikasi dan sebagainya. Selain itu, sesungguhnya wawasan itu perlu bijak mengatur strategi supaya perniagaan mereka dapat didirikan dan dapat berkembang. Sekiranya seseorang usahawan itu tidak dapat memenuhi mana-mana kriteria yang berikut, ia akan menjadi suka bagi mereka untuk membangunkan perniagaan serta meluaskan lagi perniagaan mereka. Didik TV KPM. Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Cikgu, orang kata nak jadi usahawan ni mulut kena manis lah, Cikgu. Uh, ah yeah, betul. <laughs> Bila mulut a uh, manis juga, barulah kita mudah nak close deal dan sebagainya. Yeah. Jadi orang tertarik dengan apa yang kita uh, jual je eh. yeah, uh, kalau saya nak try a uh, menjual Uh, batu dan kayu agak-agak laku tak cikgu. sebab <laughs> <laughs> <Sumpah laughs> apa mulut kena manis kan. Mulut je, kena manis. Uh, Alright. Baik cikgu. Uh, kita bukan seorang saja pada hari ini cikgu. Jadi kita bersama dengan murid-murid kita yang akan menyertai kelas kita pada hari ini. Agak-agak mereka dah bersedia ke belum cikgu? Bersedia ha, dah bersedia tu. Dah bersedia <laughs> kot eh. apa kata kita jemput mereka. Jom masuk ke dalam kelas kita pada hari ini. Ah, okey, cikgu mereka ni uh, di kalangan usahawan juga ke cikgu satu hari nanti? Bakal usahawan Bakal usahawan, okey cikgu Jadi kita nak berkenalan dengan mereka cikgu Apa kata kita, uh, ini daripada Sekolah Menengah TNI Melaka Sekolah juga ya cikgu? Sekolah Menengah TNI eh? Melaka, ya yeah, betul Oh ni anak murid cikgu lah Ya, satu-satu kelas Jadi saya nak perkenalan dengan seorang demi seorang Kita nak perkenalan mula-mula sekali dengan Tisha Tisha boleh kenalkan diri tak? Ah, ha, Tisha. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Oh, Okey, silakan. Ah, Tisha Hero Adaha. ha. Dari sekolah menengah PN Jatuh Oh, Okey. Seterusnya kita ada a uh, Afika. Afika boleh kenalkan diri? Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama hmm. saya Afika binti Rajan dari sekolah SM Tanik Naka. Alright, oh, seterusnya Nisrina. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nisrina Nabila dari Sekolah Menengah Melaka Bukit Piatu. Okey, terima kasih. Dan kita ada Adam. Ah. <laughs> Adam, silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Alam Darwid bin Salahuddin daripada Sekolah Menengah Tadi Melaka. Okey, dan seterusnya Afan Syazwan. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Afan Syazwan Misharum daripada Sekolah Menengah Tadi Melaka. Ah, okey dekat sikit mikrofon tu tak dengar suara yang, suara awak yang sedap tu. Ah, sikit lagi Afan. Assalamualaikum dan ja, salam sejahtera. Ah, baru dengar. Saya Muhammad Afan Azwa bin Sharum. Saya dari sekolah menengah Teknik Melaka. Oh, agaknya puasa kata abang kameraman kita kan. <laughs> puasa agaknya. Okey, dan last sekali kita ada siapa ni? Ah, Anis, silakan Anis. <laughs> Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nesa Anis Mentiasan daripada Sekolah Menengah Teknik Melaka. Okey, terima kasih semua. Jadi cikgu boleh bagi tip tak cikgu macam nak jadi usahawan boleh cikgu eh? <tuk> ah tapi lepas ni lah. Eh murid jangan ke mana-mana. Kita berehat seketika. Kembali selepas ini dalam Road to Success SPL 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM TV KPM tapi tak berlalu lagi cikgu. Ada berapa hari lagi? <laughs> ada 2 <dua>, 3 <tiga> hari, <laughs> hari lagi. Ada 2 3 hari lagi. Relax dulu, relax dulu eh. Ah okey, tapi murid-murid uh, kita pun dah buat persediaan hari raya dekat cikgu eh. Yeah. Ha, beraya kat rumah pun okey juga kan. Alright. Cikgu, uh, jadi murid-murid kita dah bersedia ke belum ni? Kalau dah bersedia cuba tunjuk good sikit. Ah. <laughs> okey, ni muka tak sabar nak raya ni cikgu. Ah uh, okey semua dah bersedia cikgu. Jadi cikgu kita ada lagi Kat uh, kad di atas talian cikgu yang dikirimkan oleh murid kita. Apa kata John kita tengok? Ah right. Selamat Hari Guru. Terima kasih kerana telah membuat kami jatuh cinta oh, dengan belajar. Terima kasih telah percaya pada kemampuan kami wahai guru tercinta. Alright yang dikirimkan oleh Amira Adilah binti Muhammad Asyadi ha, betul ke saya sebut tu? Kelas 5 kejuruteraan sekolah SMK Taman Kilang Utama Taman Kelang Utama #terimakasih cikgu. Yalah. Ah murid-murid kan tanpa cikgu siapalah kita. Rasanya berapa ramai dah cikgu anak-anak murid cikgu yang dah berjaya di luar sana yang yang cikgu seingat cikgulah ramai dah cikgu boleh ramai lah Ramai juga je. Ramai dah, dah, dah jadi usahawan cikgu eh. <laughs> ya, yeah, ada dah oh, jadi usahawan. Okey, dah lepas ni cikgu, InsyaAllah 6 orang ni pula yang akan jadi usahawan cikgu. Ya, yeah, betul. Yeah, betul eh. Yeah. Okey, jadi murid-murid sekalian, tumpukan perhatian. Sekarang ni kita nak belajar nak dapat tips bagaimana nak jadi usahawan bersama dengan cikgu Hafiz pada hari ini. Silakan cikgu. Okey. Hari ni kita akan uh, belajar iaitu tentang tajuk uh, bab 2 berkaitan 4 iaitu pembangunan keusahawanan. Yang mana inilah buku teks tingkatan 4 pengajian keusahawanan yang digunakan pakai di pelajar-pelajar uh, di sekolah menengah teknik ataupun pelajar yang mengambil subjek pengajian keusahawanan tingkatan 4. Okey, yang mana kita ulang kajilah hari ini dan sebagai ingat uh, ulang ulang lah pelajaran yang telah kita pelajari itu tingkatan okay. 4 lepas. Okey, bab 2 pembangunan keusahawanan. Kita akan belajar tiga topik yang utama iaitu tentang peranan keusahawanan, yang kedua profil tokoh usahawan dan yang ketiga peranan agensi kerajaan dan bukan kerajaan. Uh -huh. Jadi dalam peranan keusahawanan itu ada tiga subtopik yang penting iaitu pembangunan diri, keluarga, masyarakat, negara dan agama. Kemudian peranan keusahawanan dalam situasi perniagaan, ini melibatkan analisis pelajar dan yang ketiga kelebihan bidang keusahawanan sebagai kerjaya. Kemudian yang kedua, profil tokoh usahawan iaitu tentang subtopik yang pertama ciri-ciri usahawan yang perlu dikenali oleh semua dan kita semua. Yang kedua profil usahawan atau yang kita perlu lihat gambaran usahawan yang sebenar untuk kita jadikan contoh. Dan yang ketiga tokoh usahawan ini melibatkan satu tugasanlah kepada pelajar untuk mengkaji ataupun mencari tokoh-tokoh usahawan yang boleh jadikan ikon ataupun model dalam kehidupan mereka ataupun dalam perniagaan mereka dan yang ketiga iaitu peranan agensi kerajaan dan bukan kerajaan yang banyak membantu uh, para usahawan yang pertama tentang menggalakkan pembangunan keusahawanan yang kedua menggalakkan aktiviti perniagaan dan yang ketiga perancangan perniagaan baharu mm -hmm. yang merupakan uh, satu perkara yang perlu uh, bersedia oleh para usahawan untuk merancang satu perniagaan mm -hmm. Dalam okay. tiga topik ni cikgu, mana satu yang menjadi favourite murid-murid cikgu? Kalau sebut pasal topik ni, mesti murid-murid akan senyum lebar, seronok dalam belajar subjek ni cikgu. Mana satu? Bab yang mana satu cikgu? Ya, yeah, antara tiga ni kebanyakannya profil tokoh usahawan lah. Oh. Ha, sebab mereka akan mencari usahawan-usahawan ataupun tokoh-tokoh uh, yang boleh dijadikan uh, ikon mereka. Hmm. Ha. Maknanya dia nak follow lah cikgu eh. Yeah. Ha, Okey, okay. bagus tu cikgu. Okey dan kita tengok uh, tajuk ataupun topik yang pertama peranan ke keusahawanan iaitu standard pembelajaran ataupun objektif yang pertama iaitu huraian peranan keusahawanan yang ha, melibatkan diri keluarga masyarakat uh, negara dan agama kemudian yang ketiga analisis peranan keusahawanan dalam situasi perniagaan dan ketiga perbincangan kelebihan bidang keusahawanan sebagai kerjaya ha, jadi pelajar akan tahulah tentang uh, kelebihan yang banyak dalam bidang keusahawanan. Okey kita tengok peranan keusahawanan uh, kepada pembangunan. Yang pertama diri iaitu membangunkan potensi diri. Ha jadi potensi diri inilah yang ada pada ciri-ciri termasuk Aiman, ada ciri-ciri itu. Oh, ada cikgu ya? Eh? Ada. Oh tak sangka pula saya Kau cikgu. Kita lihat uh, dengan uh, cara iaitu pertama sekali uh, beranilah. Hmm. Uh, berani itu. Antara satu-satunya uh, potensi diri yang perlu diusahakanlah oleh para usahawan. Hmm. Okay? Selain daripada itu sabar Itu oh, pun potensi diri lah Yang sabar ada pada eh. usahawan Contohnya peniaga-peniaga sekarang ni Waktu berpuasa ni kan uh -huh. Masih dapat orang kata Daripada pagi tadi Mencari bahan-bahan untuk berniaga contohnya Sampai ke petang Yelah, Petang kadang-kadang hujan je yeah, Memang dan... sabar betul lah <laughs> Memang kena sabar uh -huh. Dan yang kedua iaitu meningkatkan pendapatan dan taraf hidup Okey, uh, sudah pastilah mereka berniaga ataupun mereka uh, menjalankan perniagaan sudah pasti ingin mencari keuntungan uh, untuk diri dan keluarga. Jadi pada masa yang sama ini uh, saya tak nak bercakap seorang sebab mm -hmm. di satu tajuk uh, ulang kaji okay. bagi pelajar tingkatan 5. Okay. Uh, jadi saya beri peluang uh, kepada Siapa apa yang bertanggungjawab untuk Aha. memberi penerangan tajuk-tajuk seterusnya ini? Okey, siapa cikgu? Cikgu petik seorang cikgu. <laughs> ah, siapa lagi cikgu? Okey, siapa? Ah, Atau ada volunteer ke? Mana nak tahu? <laughs> Afan. Afan eh. Ah, Okey, silakan Afan. Hello. Ah, Okey, hello. Hello, hi. Hello. <laughs> Okey, Afan. Okey, peranan keusahawanan. Peranan keusahawanan kepada Aha. pembangunan diri. Ya, ke, keluarga. Untuk Aha. keluarga. Keluarga. keusahawanan dapat membangunkan sesebuah keluarga dengan membantu dengan bantu meningkatkan hmm. taraf hidup dari segi ekonomi dan pendapatan keluarga. Okey. Seterusnya? Pembangunan keluarga juga terhasil melalui peluang pekerjaan yang diwujudkan kepada ahli keluarga. Perniagaan dapat dikembangkan dan diwarisi daripada satu generasi kepada generasi seterusnya. Oh. Okey. Okey. Mm -hmm. Ada lagi? Itu saja. Eh, itu saja. Terima kasih Afan. Okey, ah. terima kasih Afan. Okey. Macam mana Cikgu, kita okay. boleh terima tak apa yang diceritakan? Boleh, tadi? boleh. Ah, okay, ha, eh. maknanya dia ingatlah dan dia ulang kaji tentang peranan keusahawanan kepada keluarga uh -huh. sebagai mengingatkan semula tentang itulah peluang pekerjaan kepada ahli keluarga ataupun uh, mewarisi perniagaan uh -huh. daripada uh, turun temurun lah. Yelah kedai dulu kan bapak dia buka kedai guncit contohnya. Jadi anak dia mewarisi lah ah, perniagaan ayah dia. Betul yeah, Cikgu. Betul. Aha. Okey. Seterusnya uh, Afan. Boleh bersedia, Afan? Aha, silakan Apa, Afan. Adam, Adam. Adam mula. Okay. Okay, okay, pula. Okey Adam. Okey Adam. Ini saya yo. Okey, peranan kuasa kepada pembangunan masyarakat. You. Masyarakat. Masyarakat, okey. Okey, peranan usahawan kepada uh, kepada masyarakat a uh, uh, pihak yang mendapat impak positif daripada pembangunan pem pem Salah satu pihak yang mendap, uh, mendapat impak positif daripada pembangunan keusahawanan melalui kewujudan peluang pekerjaan. Okey, okey lagi. Aktiviti terusnya. Keusahawanan, aktiviti keusahawanan uh, dapat menghasilkan pel, pelbagai barang atau perkhidmatan menerusi kreativiti dan inovasi produk baru. Hmm. So orang orang lain dapat manfaatlah daripada kita punya inovasi. Oh. Okey, ada lagi. Banyak cikgu kita boleh create peluang pekerjaan lah untuk orang yeah. ramai cikgu eh. Ya, yeah, betul. Hmm. Okey, ada lagi tak? Adam ada lagi? Uh, tak ada dah, tak ada dah. Okey, terima kasih Adam. Ah, hawa mana hawa? Ah, hawa tak ada eh. <laughs> Okey cikgu, seterusnya <laughs> peranan keusahawanan. <laughs> Okey. Jadi peranan okay. keusahawanan seterusnya adalah kepada pembangunan negara. Uh, so ah, pastilah daripada mula diri, keluarga, masyarakat maka negara pun dapatlah kesan daripada pembangunan keusahawanan ini. Oh. Ha, yang mana pertama iaitu dapat meningkatkan pendapatan negara. Ha, sudah pastilah mm -hmm. kalau perniagaan tu bukan sekadar di peringkat dalam negara ataupun macam kat setempat tapi kalau pergi ke luar negara, mm. import, atau peringkat export global, dia. export import dan mm -hmm. malahan kalau sekarang dalam talian ...peningkat dalam talian kalau daripada luar negara pun secara online pun mm -hmm. membeli barang-barang produk kita sudah pastilah akan dapat kesan kepada pembangunan ataupun pendapatan negara. Kemudian yang kedua menjadi pemangkin pembangunan negara, main kesannya sudah pastilah negara ataupun pihak pemerintah akan menyediakan pelbagai prasarana dan untuk uh, kemudahan kepada usahawan-usahawan kita. Dan seterusnya agama, sudah pastilah kan, dalam aspek agama Uh, pembangunan agama membantu golongan kurang berkemampuan. Ha, tak kira lah uh, dia non muslim ke muslim ke sudah pasti akan uh, beri begitu prihatin lah mm -hmm. uh, dengan keusahaan ini dapat membantu golongan yang kurang berkemampuan. Yalah cikgu, ha. bila dah banyak duit ni kita kena keluar zakat cikgu. Ya, yeah, ha. tu dalam si muslim gitulah zakat uh, sedekah. Jadi membantu golongan yang, yang susah lah cikgu susah. Eh? Yeah. Mm -hmm. Okey, dan yang kedua adalah meningkatkan pendapatan penganut agama itu sendiri. Mm -hmm. ha, jadi ini sudah pastilah bila mana semua agama pun uh, menggalakkan uh, kata penganutnya untuk berusaha bekerja uh, bukan duduk saja. Ha, jadi itulah uh, peranan pembangunan uh, kepada agama itu dari mm -hmm. segi keusahawanan. Ya yeah, betul Aa, cikgu. Yeah. Tiba-tiba duduk-duduk duit duduk atas meja cikgu. <laughs> tak boleh jadi macam tu. Maknanya yeah. kita kena tetap berusaha. berusaha Sebab berkerja. tu nama dia usahawan cikgu eh. <laughs> ya. Yeah, betul. Dia kata tak ada rezeki kan tak ada. Yeah. Dia kena usaha, usaha baru kita dapat sesuatu cikgu kan. Yeah. Okey, seterusnya cikgu. Okey, seterusnya uh, bila mana cerita pasal peranan-peranan tadi, maka uh, kita akan lihat kelebihan bidang keusahawanan sebagai kerjaya. Aha. Okey. Pun Siapa yang boleh bantu untuk terangkan tentang kelebihan bidang kursanan sebagai kerjaya. Okey. Siapa pula ni? Ah ha. ha. ini biasa kalau yang terang ni dia ni uh, tak lama lagi usahawan dia <laughs> ha. tu. siapa agaknya? Afika kena cuba tu. Ha. Siapa yang nak cuba. <laughs> Niza cuba Niza. Uh, peluang yang tiada batasan. Ah oh. ha. ni bercakap ni pun peluang tanpa batasan <laughs> juga cikgu ni. Okey, silakan Anis. Uh, kelebihan bidang keusahawanan sebagai uh ha? kerjaya antara inilah peluang yang tadi pada saya. Mm -hmm. Okey, uh, apabila seseorang terlibat dalam bidang keusahawanan, seseorang usahawan akan menemukan peluang perniagaan yang tiada batasan. Okey. Usahawan yang bijak dan kreatif, dia akan menjadikan setiap masalah yang timbul dalam perniagaan itu sebagai peluang untuk dia mengembangkan perniagaan tersebut. Oh yo. Okay. perkembangan itu akan menyebabkan usahawan tidak terikat dalam satu bidang saja. Okay. ia ha. pemilikan perniagaan atau okay. organisasi uh, terdapat sebilangan individu dia tak suka bekerja di bawah arahan orang, jadi dia ambil keputusan untuk bekerja sendiri. Dan uh, individu tersebut bebas dalam buat keputusan dan seorang usahawan dia boleh mengembangkan perniagaan tersebut tersebut mengikut cita rasa sendiri. Wah, cara okay. dia terang tu cikgu dah macam usahawan lah. Ya, yeah, betul. betul. Anis ni ada dah ada dah, dah start berniaga ke Anis? Mm. Dah ada perniagaan <laughs> ke? <laughs> Belum <Belong>, lagi <laughs> eh? Tapi nanti kalau ada peluang nak berniaga, nak berniaga apa ni Anis? Nak jual tudung ke? Nak jual make up ke apa ni? <laughs> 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 nak jual popiah ke? <laughs> Anis? Ah, Anis ingat nak bisnes apa nanti? Ah, ha, baju. cita-cita uh, saya uh, bukan nak jadi seorang besahawan pun. Oh, nak jadi apa tu? <laughs> Haa... Uh, ...nak jadi accountant. Wah... ...accountant pun salah seorang daripada... Uh, ...yang C -c -c menjayakan C -c -c keusahawanan tu cikgu, betul? Ya, betul. Uh, betul Okey, tanya lah ya Anis. Uh, suka cikgu. Bila orang ni ada semangat... ...ada gaya macam tu cikgu... ...maknanya mereka ni akan berjaya cikgu ya. Eh? Okey. Okey, seterusnya cikgu. Okey, seterusnya... Uh, ...punca pendapatan atau ganjaran. Mm -hmm. ha, Sudah pastilah... ...punca pendapatan atau ganjaran... ...bagi mereka yang menyebabkan... Dalam ...bidang keusahawanan... ...tak terbataslah lah. Selagi dia usaha lebih maka dia boleh dapat lebih lah. Oh. dan pada masa yang sama ada risiko juga. Ada risiko Itu memang semua ya? ada risiko kan. Uh -huh. Tapi punca pendapatan tu tidak tetap. Mana nanti kata kalau dia berusaha lebih dalam kata accountant tadi dengan ilmu matematik yang ada, mereka dapat mengira kos kan. Maka sudah pastilah mereka dapat tahu pendapatan yang mereka target. Uh -huh. mereka yang hendak dicapai kan. Okey dan yang keempat membaiki status diri dan masyarakat. Maka uh, sudah pastilah bidang keusahawanan ini dapatlah membaiki kalau taraf hidup dia dulu hidupan yang susah mm -hmm. mana berpendapatan rendah ataupun mungkin keluarga daripada keluarga yang susah Sudah pastilah dengan keusahawanan mereka dapat keluar daripada kepompong daripada uh, taraf hidup yang rendah mm -hmm. Dan seterusnya so, yang akhir iaitu yang kelima kejayaan yang boleh diwarisi ha, Kejayaan yang di, boleh diwarisi bermakna yang kata tadi lah awal tadi iaitu uh, mereka boleh turun-temurun lah dan kalau mak ayah dia sudah pasti kalau memiliki perniagaan yang besar boleh diturunkan kepada anak ha. dia sampailah ke generasi yang mampu untuk berusaha lebih. Ah ha, contoh ha. macam ketupat palas kakci ke ataupun restoran tok ke kan. Ah yeah. diwarisi oleh anak-anak mereka Diwarisi oleh anak-anak kan? dia. Okey. Baik, okay. saya suka je go. Sebelum kita beralih kepada slide berikutnya, tadi Anis kata bila uh, masalah itu diambil menjadi peluang perniagaan yeah. je go, eh. Okey. betul. Macam mana tu cikgu? Bila uh, masalah uh -huh. uh, diambil uh, daripada contohnya uh, tentang kalau keperluan makananlah kan. Bila semua makanan tu uh, ada kekurangan contohnya peluang. contoh PKP ni cikgu kan ha, PKP tak ni. boleh nak ke kedai susah nak ke kedai jadi yeah. ada delivery cikgu kan yeah, ya delivery oh. ha, COD kan ha, pun sama jugalah ha, ambil peluang ambil tu. peluang yang hmm. dengan masalah yang ada ha, waktu sekarang ni lah contohnya oh, ok cantik okay. cikgu seterusnya ok seterusnya ha, ni antara contoh format uh, baru untuk SPM bagi tahun 2021 ni lah ha, yang mana uh, adanya bahagian A B dan C. Okey, ini contoh-contoh soalan. Okey, kita tengok bahagian A. Iaitu uh, senaraikan potensi diri yang boleh dijelmakan melalui ciri-ciri keusahawanan. Ha, ha siapa jadi, nak cuba? Ha, ha markahnya dua markah. Maksudnya jawapan dia pendek saja. Pendek saja kau? Ha, jadi satu-satu. Satu-satu. Hmm. Ha. Okey, siapa nak cuba? Ha. Afan, silakan. Afan. Okey. Okey sebab adalah kreatif dan inovatif. Kreatif oh. dan inovatif. Ya. Yeah. Betul, cikgu? Boleh, betul. Okey, tak ni apa. Okey. Seterusnya, bahagian B. Terangkan peranan kesedaran kepada pembangunan diri dan masyarakat. Okey, di sini ada dua, diri dan masyarakat. Tapi markah dia banyak tu, cikgu. Ha, markah banyak. Ha. Nah, markah. Jadi, diri tiga markah masyarakat tiga markah. Mm -hmm. jadi itulah antara tips lah untuk menjawab soalan uh, format uh, baru SPM untuk bahagian B. Maknanya okay. markah dia banyak, soalan dia ringkas, ringkas. begitu. Tapi kena dihuraikan ataupun setiap dijelaskan. poin kena ada tiga dan tiga yeah. juga. Betul? Betul. Hmm, Okey. Okay. Siapa okay. nak cuba? Siapa yang nak cuba? Afika. Okey. Uh, Peranan keusahawanan kepada pembangunan diri adalah seorang usahawan perlu membangunkan potensi diri melalui ciri-ciri keusahawanan ciri yang dimilikinya. Uh -huh. Selain itu, usahawan dapat meningkatkan taraf hidup dan pendapatan Seterusnya, usahawan perlu sentiasa memiliki sifat sabar dan tidak mm -hmm. mudah putus asa semasa menghadapi cabaran dan dugaan dalam perniagaan mereka. Macam baca berita je tu, betul ke tu? Ah, okey cikgu. Macam mana berapa markah kita boleh bagi kepada Afika? Okey, ha. ada untuk diri tu bau tiga markahlah. Masyarakat Ah, oh, ha. ha. ada tiga Cukup. lagi. Ya, ada tiga okay. lagi. Afika nak sambung. <laughs> Saya kacau je kan. Pembangunan masyarakat ada Afika tadi. Aha. Okey. Perniaga keusahawanan kepada pembangunan masyarakat adalah aktiviti keusahawanan menghasilkan perkhabar barang atau perkhidmatan menerusi kreativiti dan inovatif produk baru yang memberi manfaat kepada masyarakat. Selain itu, keusahawanan dapat melahirkan masyarakat yang gigih, berusaha dan daya ke menjaya keusahawanan. Seterusnya, usahawan yang menjadi sumber inspirasi kepada masyarakat Okey. Ha dah. Tak je cikgu. Afika dia baca jawapan. Eh, tapi tak apa. Afika nanti nak nak jadi usahawan apa? Nak berniaga apa ni Afika? Ha. Hmm. Tak saya bukan usahawan. Ha, jadi apa tu? Uh, jadi e accountant. Wow, dia cuma nak jadi e accountant lah cikgu. Ha. kalau macam saya diberi pilihan kan, saya nak jadi apa? Saya nak jadi macam cikgu Hafiz. Okey cikgu, okay. lepas ni cikgu bagi tips eh. Okey. Murid-murid <laughs> jangan ke mana-mana, kembali selepas ini dalam Pro Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV, KPM. Didi TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Nah, itulah abang-abang kita yang ...berada di belakang tabir yang susah payah untuk mengadakan program didik TV ni cikgu. Ah sebab dalam TV nampak kita dua je kan tapi belakang tabir ramai mereka yang menjayakan program kita baik cikgu. Uh, tadi kita terangkan berkaitan dengan peranan keusahawanan uh, kepada pembangunan diri dan masyarakat. masyarakat. Ah, mungkin ada lagi soalan kita bagi yang susah sikit cikgu. Okey oh, silakan. Seterusnya bagian C tentang kajian kes yang ini sebenarnya kajian kes ni uh, dia punya petikan ni ataupun uh, esay dia agak panjang. Uh -huh. uh, cuma saya ambil petikanlah yang berkaitan tentang soalan. Okey, okay. contohnya Puan Mira telah lama berkecimpung dalam bidang keusahanan sehingga produknya telah berada di pasaran ASEAN. Dia amat berharap anaknya Kira untuk meneruskan hasil usahanya dan menceritakan tentang peluang masa hadapan. Namun anaknya masih dalam dilema sama ada ingin menyambut usaha ibunya atau kekal sebagai akaunten di sebuah syarikat. Oh. Ha, tu yang ramai jadi akaunten <laughs> tu. <laughs> nah, supaya dia nampaklah tentang ha. kelebihan. Ha, soalan ini berdasarkan petikan di atas. Jawab soalan berikut. Puan, bagaimanakah Puan Mira akan menerangkan kelebihan? Ha, jadi kelebihan bidang yang diciburinya iaitu bidang keusahanan kepada Kira. Ha. Jadi Markahnya pandu oh ada 8 markah. markah ha, banyak dia punya oh. uh, isi huraian untuk dijelaskan dalam soalan ini. Ah okey. Dengar elok-elok accountant sekalian. Ha <laughs> <laughs> ini jawapan dia. Okey cikgu. cikgu okay. nak pilih siapa? Siapa yang nak jawab uh, soalan ni? Okey Niza. Okey Niza. Niza tadi yang accountant tu kan cikgu kan? Ah, yeah. Ha okey biar dia jawab. <laughs> Puan Mira dapat menerangkan kepada anaknya Kira tentang kelebihan bidang keusahawanan ialah yang pertama, peluang yang terlibat dahulu. Puan Mira menerangkan kepada anaknya Kira bahawa seorang usahawan akan menjadikan setiap masalah sebagai peluang untuk menjana pendapatan yang lebih luas. Seterusnya, pemilikan perniagaan dan organisasi. Puan Mira hendaklah menerangkan kepada anaknya Kira bahawa ...Kira tidak perlu uh, terikat di bawah arahan orang lain... ...serta Kira juga bebas dalam membuat keputusan... ...dan boleh mengembangkan perniagaan... ...mengikut cita rasa anaknya sendiri. Oh, Okey. Yang ketiga, sebagai punca pendapatan... dan juga ganjaran. Puan Mira hendaklah uh, menerangkan kepada Kira bahawa... ...Kira boleh dapat ganjaran atau pendapatan... ...yang tinggi atas hasil penat lelahnya sendiri... ...tanpa terikat dengan jumlah yang tertentu. Uh -huh. Dan akhirnya... Kira dapat membaiki status diri dan masyarakat di sekelilingnya Hal ini kerana Kira boleh membantu masyarakat dengan menyediakan kemudahan infrastruktur uh -huh. Seperti masjid, bola dan sebagainya wow. Selain itu, Kira juga boleh membantu masyarakat dengan membuka peluang pekerjaan yang luas kepada masyarakat di sekelilingnya Agar kes pengangguran dan kes jenayah dapat dikurangkan bila Kira ni membantu masyarakat dia, Kira akan menjadi seorang yang dermawan dan Kira akan dikenali dan dihormati oleh segenap masyarakat. Haa, ah, okey. Wah, bagus. Okay. Macam pesyarah lah. Boleh <laughs> dapat full mark tu. Berapa markah cikgu nak bagi? 8 markah. Okey, tapi saya nak tanya Anis lah, cikgu. Tadi dia dah cakap lebar, panjang lebar, cikgu. Jadi, dia nak jadi akaunter ke nak jadi usahawan sekarang ni, Anis? <laughs> nak jadi akaunter juga? <laughs> Tapi accountant pun cikgu dia boleh buka syarikat sendiri juga yeah, kan? Ya betul. Ah, betul. maknanya bukan dia nak bukan. jadi accountant dia kena kerja dengan orang je. Yeah. Dia pun boleh buka syarikat uh, kita sebutkan sendir. firm yeah. sendiri, accountant sendiri kan? Ah, dan dia boleh ada pekerja sendiri. Ya yeah. yeah, betul. Ah betul tak Anis? Betul eh? <laughs> Okey, okay, Cikgu. Tahniah ni. Okey, lapan markah untuk anda. Okey, silakan Cikgu. Okey, seterusnya kita masuk pada uh, topik yang seterusnya iaitu profil tokoh usahawan. Okey, yang mana standard pembelajaran yang kita akan uh, pelajari iaitu tentang ciri utama usahawan, kemudian profil usahawan dan yang ketiga ni adalah tugasan iaitu profil tokoh usahawan seperti yang saya sebutkan awal tadi. Okey, uh, yang mana ciri-ciri usahawan? ciri ciri usahawan merupakan set tingkah laku yang menyumbang ke atas kejayaan seseorang usahawan berjaya mm -hmm. okey jadi set tingkah laku itulah yang kita nak usahakan ataupun dah ada dah kan ciri-ciri ha, usahawan ni okey selalunya individu yang cenderung untuk menceburkan diri dalam bidang keusahawanan perlu memahami profil usahawan berjaya ha tu yang kata tokoh tu model menghayati dan mengamalkan ciri utama usahan usahawan berjaya Okey kita lihat pada ciri-ciri usahawan. Ha ada uh, banyak yang disenaraikan lebih kurang 9. Okey kreatif. Ha biasa kreatif semua kreatif tapi itulah kreatif ni mencipta sesuatu yang baharu. Okey. Yang mana yang kedua inovatif. Ha ubah suai kepada yang sedia ada kepada yang lebih bermanfaat ataupun yang bergunalah. Okey seterusnya ha cikgu nak minta siapa yang nak terangkan ni. Okey siapa? Uh, usahawan yang seterusnya. Nizam oh, juga. Hanis ni bagus. Tisha, uh, uh, Tisha. Tapi Tisha. kita bagi siapa? peluang kepada... Bagi peluang siapa? Uh, Tisha lah cikgu. Uh, Tisha nampak macam usahawan juga tu. Uh. <laughs> okay. Silakan Tisha. Okey, apakah ciri-ciri usahawan tadi uh, Tisha? Ciri-ciri usahawan. Um, yang pertama... Ah, ha, Belik lagi... Um, Belik lagi... <laughs> okay. Kreatif... Okey... Yang pertama kreatif... Inovatif... Bijak berpeluang... Okey... Berwawasan... Memiliki... Memiliki dorongan dalaman... Uh -huh. Tidak mudah putus asa... Berani mengambil risiko... Uh, mempunyai ikut upayaan memimpin... Uh -huh. uh, dan boleh saing... Kalau awak rasa kalau dekat Malaysia ni kan... Hmm. Uh, siapa di antara tokoh usahawan yang... Mungkin awak... Uh, Kagum lah... Dia ni power lah... Kalau bab-bab niaga ni memang... Power lah ha, Ada tak tokoh usahawan yang uh, awak jumpa Dekat Malaysia ni Nelofa Oh Nelofa <laughs> oh. Okay ni uh, sebab kita nak ambil Perkara-perkara uh, yang baik yang ada pada diri tokoh tersebut Betul Cikgu? Ya betul ha, Dan kita nak follow Dan saya nak make sure bahawa Suatu hari nanti Tisha Awak pun akan jadi macam Nelofa juga Boleh Tisha? Ni. Oh, okay alright Teruskan Cikgu silakan Okey, jadi ciri-ciri uh, usahawan uh, berdaya saing contohnya. Ha, uh, kata uh, usahawan perlulah melihat pesaing-pesaing yang lain. Mm -hmm. uh, bukan hanya syok sendirilah. <laughs> nah, <gadang> kadang-kadang dia merasa cukup apa yang ada tu, uh, tidak melihat tentang kelebihan orang lain untuk dibuat tambah baiklah untuk uh, produk ataupun perkhidmatan yang diberi. Okey, seterusnya ciri-ciri uh, usahawan ni ada sembilan. Uh, So, harapkan uh, pelajar-pelajar murid-murid uh, supaya dapat tahulah untuk menghuraikan ciri-ciri uh, usahawan. Okey, seterusnya tentang profil usahawan. Ah uh, yang mana satu tajuk yang penting untuk pelajar atau murid tahu iaitu tentang profil usahawan ialah satu gambaran yang menerangkan tentang latar belakang dan faktor ini ha, beberapa uh, faktor yang membawa seorang usahawan kepada kejayaan. Okay. Ha, sebab latar belakang itulah yang berperanan sama ada dia yang daripada susah jadi senang dan kalau yang senang pun dia menjadi lagi senang. Itu mm -hmm. ha, antara latar belakang dipandukan kepada keluarga dan persekitaran. Dan yang seterusnya usahawan yang berjaya boleh ditarifkan sebagai seorang usahawan yang telah berjaya mendirikan dan memperluaskan perniagaannya. Mm -hmm. Okey, Jadi aspek dalam profil usahawan yang berjaya ada dua, empat, enam. Yang pertama latar belakang, faktor dorongan, cabaran dan halangan, cara menghadapi cabaran dan halangan, kejayaan dan prinsip hidup. Okay. Kalau kita lihat uh, profil usahawan yang berjaya ini ada pada semua orang. Mm uh -hmm. -huh. Uh, Maksudnya dikata uh, kejayaan dia bergantung pada tahap masing-masing lah. kalau dahulu mungkin dia meniaga mungkin sebulan seratus uh, ribu. mungkin uh, pada bulan akan datang dia punya kejayaan dia lebih daripada seratus ribu contohnya. Okey, jadi latar belakang dia berkait tentang uh, diri, kan, mungkin dia anak sulung, mungkin dia lebih kepada berdikari, kan? uh, ataupun mungkin latar belakang dia daripada keluarga susah melihat uh, kepayahan, kesusahan uh, ibu bapa dia berniaga, dia berusaha lebih. Uh, contohnya tokoh usahawan negara kita iaitu Tan Sri uh, Said Muhtar. Hmm. Kan? Yang asalnya adalah daripada uh, bapa mak ayahnya berniaga hanya uh, menggembala kambing ataupun menjual ternakan yang akhirnya dia uh, memiliki uh, makna dikata syarikat-syarikat besar dalam negara kita okey faktor dorongannya ada dua satu dorongan dalaman dan luaran uh, dalaman itulah yang ada pada masing-masing maknanya -masing. uh, dikata sesuatu kerjaya itu yang adanya peluang keusahawanan sebenarnya Ha, sebagai kerier sebagai pengacara pun ada mm -hmm. peluang dia dan mm. uh, a pun ada peluang dia dan jadi itulah sebenarnya tentang usahawan ni kan. kena kreatif mm. ha, ada inovatif kan okey sebenarnya uh, cabaran dan halangan ha, mana tak ada yang kehidupan kita tiada cabaran yang tiada halangan semuanya ada cuma bagaimana cara nak hadapi cabaran itulah yang kita cuba belajar daripada tokoh-tokoh yang ada dan seterusnya kejayaan dan prinsip hidup dalam uh, individu usahawan itu ada prinsip hidup dia. Contohnya uh, ya. Aiman ada prinsip hidup. Saya ada prinsip hidup cikgu. Ha contoh <laughs> contoh prinsip saya cikgu panjada wajada. Panjada wajada. <laughs> Siapa berusaha dia akan dapat. Betul cikgu boleh buat. Ya, betul juga, betul. Okey. Okey seterusnya ha inilah uh, contoh soalan format baru iaitu tentang uh, soalan yang pendek itu bahagian A. Ha, ...yang menggantikan objektif. Ha, maknanya format baru tiada objektif lagi. Oh. Jadi pelajar kena menjawab dengan soalan-soalan pendek ini... ...dengan jawapan yang pendek dan ringkas. Lah. Okey, contohnya senaraikan dua aspek penting dalam profil usahawan. Mm -hmm. Okey, siapa nak cuba jawab? Okey, silakan. Uh, Okey, Adam. Adam macam nak cuba saja, Adam. Nisrina ke? <laughs> Kau dah nak buka. Okey, Nisrina. Okey, silakan. Okey, silakan. Ini Dina. Mike. Eh uh, dua aspek uh, penting bagi profil usahawan ialah latar belakang dan faktor dorongan. Ha okey. Okey, okay. dah dapat full mark. Senang saja. Oh, full yeah, mark lah Full juga mark, eh. mark dah dua oh, markah. Simple so, je simple jawapan dia. Okey. Ha sousnya bahagian B, terangkan tiga ciri usahawan yang berjaya. Okey, mana uh, terlihat markah 6 ada tiga ciri usahawan. Oh satu, ma, satu, jawapan, satu satu jawapan satu, jawapan dua markah. mana hmm. ha, dia kena beri fakta dan huraian dia ataupun oh. dia kena terangkanlah ciri tersebut. Okey. Okey. Kita Terus. nak minta siapa pula cikgu? Ha, siapa pula? Mhm. Silakan. Ha okey siapa pula? Kita nak minta tadi Anis dah. Okey. Tisha. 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 silakan Tisha. Tiga ciri usahawan yang berjaya. Yang pertama, Uh, bijak merubah peluang. Uh -huh. Usahawan perlu bijak berpeluang menerusi pengalaman lampau yang dilaluinya uh, dan menjadikan uh, masalah sebagai uh, cara untuk uh, menjana pendapatan. Yeah. Yang kedua, berwawasan dan berpandangan jauh. Oh. Uh, seorang usahawan yang berwawasan dan berpandangan jauh mempunyai uh -huh. maklumat yang jelas uh, dalam mencapai kejayaan yang diinginkan. Uh -huh. Yang terakhir ialah... Um, tidak mudah putus asa. Usahawan okay. perlu melakukan beberapa percubaan ataupun eksperimen hmm. sebelum perniagaannya berjaya untuk memastikan perniagaan yang dijalankan dapat dikekal lama. Oh, right. Ah, okay. Ha, cikgu, eh. Ada tiga fakta, ha. ada tiga penerangan. Maka boleh dapatlah enam markah. Enam markah. Dia kata yeah. kena pandang jauh, cikgu. Ah, yeah. ha, tapi saya matang pandang mata dia, cikgu. Eh? <laughs> <laughs> Okey, cikgu. Boleh kita teruskan lagi, cikgu? Okey. Ah, ha, seterusnya, uh, tentang peranan agensi kerajaan dan bukan kerajaan. Ha, ini merupakan tajuk ataupun subtopik yang tak akhir lah tetapi panjang dia punya huraian dia berkaitan tentang peranan agensi kerajaan dan bukan kerajaan ha, jadi peranan agensi kerajaan ini banyak sebenarnya dan bukan kerajaan, ha, tidaklah sebanyak uh, agensi kerajaan ha, sebab itu peranan agensi kerajaan itu membantu lebih kepada para usahawan kemudian yang kedua tentang penjelasan peranan yang mana dalam menggalakkan aktiviti perniagaan dan yang ketiga, perancangan perniagaan baru dan agensi yang boleh dilibatkan. Mm -hmm. Okey, okay, cikgu. Uh. Yang ini peranan-peranan uh, agensi kerajaan dalam membantu usahawan, betul cikgu? Ya, yeah, betul. Okey, lepas ni kita cerita pasal ini, cikgu. Yeah. Okey, murid-murid, jangan ke mana-mana. Banyak peluang yang sebenarnya diberikan oleh pihak kerajaan. Kita ketahui selepas ini. Kita berhenti seketika. Road to Success, SPM 2021. Kembali selepas ini. Dide TV KPM Dide TV KPM Okey kembali dalam tu to success SPM 2021 Cikgu saya nak berniagalah cikgu Saya nak berniaga roti canai frozen cikgu Okay. apa di antara peluang-peluang yang mungkin pihak kerajaan boleh bantu saya cikgu Okey, kalau roti canai Frozen tu uh, biasanya modal, modal, modal kan? lah. mana? Uh, itu yang pembiayaan modal. Oh, okay. Okay. Uh, mungkin uh, tak perlu nak memiliki premis yang besar. Aha. Mungkin dalam talian pun boleh digunakan. Di ya, dari rumah juga, dari rumah saja. Yang penting dapat modal untuk adanya produk lah. Okay. Ya, yang itu yang penting lah, dan hmm. malahan memudahkan lah dari sudut uh, aspek uh, pembiayaan modal. Yang mana uh, kalau kita elakkanlah pada pinjaman along. Oh. <laughs> Sedangkan uh, pihak kerajaan ada menyediakan pelbagai kemudahan pinjaman pinjaman eh? oh, kan okay. ataupun bantuan modal. Uh -huh. ha, ada yang berfaedah, ada yang tanpa faedalah. Okey. Okay. Jadi peranan agensi kerajaan yang pertama tentang pembiayaan modal lah. Uh -huh. ha, sebagai contohnya TEKUN. Uh -huh. ha, TEKUN ataupun uh, PUNB. PUNB. Ha. Termasuk juga MARA juga ada menyediakan uh, pembiayaan modal dan kepada usahawan-usahawan yang baru ataupun yang sedang ataupun yang ingin mengembangkan perniagaan mereka dan yang boleh dimiliki uh, ataupun boleh didapatilah oleh uh, pihak usahawan. Uh -huh. Okey, yang kedua tentang himat pasaran. Okey. Ha, utamanya dalam uh, aspek himat pasaran ini, peranan kerajaan dari sudut uh, pertanianlah iaitu uh -huh. tentang fama. Farma ha, fama uh -huh. dia memasarkan produk-produk uh, hasil pertanian dan dia daripada maklumlah orang petani kata petani-petani yang berada di kampung-kampung untuk orang memasarkan produk di luar ataupun di pekan dan sebagainya memerlukan orang tengah lah. Maka Fama inilah lah yang berperanan untuk mengadakan sama ada ada yang juga adakan kata expo-expo untuk mengajak termasuk orang asal atau orang asli untuk berniaga di expo-expo yang di diadakan. Okey itu antara peranan agensi kerajaan yang perlu kita tahulah ataupun usahawan tahu tentang uh, peranan kerajaan ini agensi kerajaan. Seterusnya, uh, seterusnya saya nak minta siapa ni? Sebab dia dah ulang kaji sebenarnya ni. Okey. Okay. Tisha cikgu. Okey cikgu. Hmm, Okey Tisha. Tisha. Okey, uh, peranan lain bagi agensi kerajaan ialah khidmat penyelidikan dan pembangunan. Pembangunan produk ni kita dapat jalankan dengan lebih berkualiti sekiranya usahawan mendapatkan uh, khidmat ini daripada pakar yang terdapat di dalam dan di luar negara. Um, conto, sebagai contoh, agensi yang terlibat uh, seperti MARDI atau nama, nama penuhnya ialah Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian Malaysia uh, yang menggalakkan usahawan untuk menjadi lebih inovatif uh, dalam dan mencipta produk baru. Seterusnya, um, peranan agensi kerajaan ialah pengkomersialan produk hasil penyelidikan hasil aktiviti pembangunan dan penyelidikan tadi kita perlu komersialkan supaya dapat memberi manfaat kepada pengguna. Bagi contoh banyak produk yang telah dikomersialkan oleh pihak Institut Piawaian dan Penyelidikan Perindustrian Malaysia atau nama ringkasnya adalah Sirim seperti produk granumas ataupun uh, produk tulang tiruan yang telah dikomersialkan sebagai produk dalam industri farmasitika dan perubatan di Malaysia. Uh -huh. Akhir sekali, Ha. Uh, Hima oh. nasihat dan latihan. Okey. Sebagai usahawan, sebagai apa Okey. Teruskan. Sebagai, <laughs> sebagai usahawan, kita masih nak uh, inginkan kemajuan dalam perniagaan. Uh, jadi, khidmat ini penting uh, bagi menambah ilmu pengetahuan dan kemahiran kemahiran uh, usahawan untuk, uh, dalam perniagaan. Antara agensi yang terlibat adalah Majlis Amanah Rakyat atau nama ringkasnya adalah MARA. Oh, okey cikgu. Maknanya usahawan-usahawan di Malaysia ni tak perlu bimbanglah cikgu. Ya, yeah, betul. Ah, ha, macam saya nak jual roti canai frozen okay. tu cikgu eh. Maksudnya saya tak perlu bimbang daripada sudut modal lah. Tak ada modallah cikgu. Kita ada pinjaman. Yeah. Lah saya tak tahu nak buat roti canai yang bagus cikgu. Kita ada R&D kan. Yeah. Yeah. dan saya tak tahu macam mana nak urus cikgu. Kita ada khidmat nasihat. Yeah, saya betul. tak tahu ke mana nak jual cikgu. Kita ada khidmat jaringan. Ha yeah. ah, okey ini penting cikgu eh. Seterusnya yeah, cikgu. Okey. Ha, jadi yang lain adalah antara kemudahan infrastruktur kemudian penguatkuasaan dan pusat inkubator yang uh, kerajaan sediakanlah untuk kemudahan uh, para usahawan. Alright. Seterusnya peranan agensi bukan kerajaan. Ada tiga iaitu bank perdagangan, kemudahan jaminan kredit dan yang terakhir kemudahan pinjaman koperasi. Ha, kalau ada kerajaan ada pinjaman di agensi bukan kerajaan pun ada di bank perdagangan ataupun koperasi lah okay. yang menyediakan pinjaman. Okey. Uh, seterusnya Inilah agensi kerajaan dan agensi bukan kerajaan secara mudah untuk kita ingat Mara, MDEC, SME Corp, Pharma, Madi, Sirim dan Mida dan agensi bukan kerajaan bank perdagangan termasuk CIMB, Maybank bank-bank okay, perdagangan itulah yang diklasifikasikan sebagai bank perdagangan okay, CGC ini adalah berkaitan tentang jaminan kredit bagi pengusaha, -pengusaha IKS yang membuat pinjaman yang besar ada jaminan kredit daripada CGC, kemudian Persatuan Perniagaan, Institusi Kewangan Islam dan Koperasi. Ha, inilah agensi-agensi yang perlu para usahawan tahu untuk mencari peluang pada agensi-agensi yang ada dalam negara kita. Okey, dan uh, inilah sebagai perancangan perniagaan baharu yang pertama tadi tentang memperoleh atau mencari peluang termasuklah ilmu lah, maklumat yang perlu ada pada seseorang atau individu yang nak menjadi usahawan ataupun peniaga. Yang kedua mencari maklumat dan yang ketiga mendapatkan sumber dan yang terakhir melaksanakan strategi. jadi inilah perancangan perniagaan yang perlu ada pada setiap individu ataupun setiap usahawan untuk mendapatkan orang kata itulah lah yang katakan berwawasan tu. Dan, kalau tidak ada perancangan mana mungkin kita boleh capai matlamat ataupun uh, tindakan yang sewajarnya. Sebab hmm. itulah perancangan ini penting dalam setiap uh, kehidupan kita juga sebenarnya Betul, Cik perancangan Cik. ini kan. Ha, sebab tu bila, bila kita merancang ni cikguan. Amanya ini salah satu daripada uh, tips untuk kita berjaya sebagai seorang usahawan yeah. Cikgu, mungkin sebagai saranan terakhir daripada cikgu kepada murid-murid kita ni Orang kata apa, di samping mereka nak uh, bekerja, ada cita-cita sebagai uh, accountant dan sebagainya Mungkin mereka tetap kena ada dalam jiwa mereka sebagai seorang usahawan, betul cikgu? Ya, yeah, betul Namun cikgu, sebagai nasihat akhir daripada cikgu, bagaimana mereka ni nak bermula sebagai usahawan cikgu? Okey, yang pertama nak mula sebagai usahawan, itulah kita melihat tentang masalah yang ada pada skilling kita yang memerlukan penambahbaikanlah. Ha, itu yang ada yang kreatif dan inovatif. Okey. Kemudian yang kedua adalah tentang uh, ilmu, maknanya dikatakan ilmu tu dan latihan yang perlu diperoleh ha, daripada orang kata usahawan-usahawan yang dah berjaya. Mhm. Mm Okey. Dan yang terakhir, ha, itulah kata dengan ciri-ciri uh, usahawan yang ada tadi sanggup menanggung risiko dan mencari peluang berterusan dan kita aa, bersabarlah apa yang kita hadapi. Contohnya ni lah contohnya PKP mm -hmm. contohnya hujan punya peniaga di pasar malam ataupun di, di bazar oh, Ramadan. Okey. Okay. Okay. Ah maknanya cikgu uh, mungkin uh, murid kita ada soalan terakhir nak bagi kat cikgu. Soalan cipu pun mas cikgu eh. <laughs> ada tak? Ha, siapa nak tanya kepada cikgu? Silakan. Ah ha, ada tak? Ah, uh, kalau tak ada, ni peluang terakhir ni. Peluang terakhir sebelum kita nak habis ni. <laughs> kalau tak ada, tak apa cikgu. Ah, uh, maknanya uh, kita... Ada. Ah, uh, ada. Ah, uh, siapa tu? ah, uh, uh, silakan. Cikgu. Ya. Yeah. Okay. Uh, mengapa seseorang usahawan perlu mempunyai sikap berwawasan dan berpandangan jauh? Ah, uh, okay. Itulah tadi cikgu Kenapa pandangan jauh tu. Kenapa cikgu? <laughs> Okey, Uh, sebab kita melihat kepada masa hadapan mana yang kita nak mencapai kecemerlangan ataupun kejayaan memang kita kena melihat pandangan yang jauh lah uh -huh. wawasan supaya kita dapat menyusun strategi tadi Kan? bukannya sekelip mata kita boleh capai satu matlamat tu bermula daripada kesalahan kesilapan ataupun mungkin kita ada mengalami pelbagai masalah yang akhirnya kita keluar daripada masalah. Oh. Uh, Okey, jadi akan dapatlah capai matlamat ataupun cita-cita uh, yang kita harapkan. Hmm. Saya pernah okay. dengar seorang usahawan ni dia kata apa cikgu, uh, siapa diri kita 5 tahun akan datang adalah bermulanya daripada langkah kita hmm. yang pertama. Langkah sekarang ni juguk. Ya betul. Ah, ha, macam kalau kita lima tahun lagi nak jadi usahawan, nak pakai kereta mewah dan sebagainya, sekarang inilah kita kena bermula. Okey, terima kasih. Kita ucapkan kepada murid-murid kita daripada Sekolah Menengah Teknik Melaka dan terima kasih kepada Cikgu Hafiz. Yes, ah, oh, seronoklah belajar ah, uh, pada hari ini, Cikgu. Ah, okay. uh, saya pun hari ini, saya nak try lah buat roti canai frozen. Boleh, Cikgu? Boleh. ah, <laughs> uh, dan selepas ini, kalau saya dah kaya-kaya nanti, Cikgu, saya ajak Cikgu makan roti canai boleh, kat kedai saya. saya. Lupa. Boleh, Cikgu? Eh? Boleh, boleh. ah, <laughs> uh, tolong doakan saya lah, Cikgu. Kan? Ah, uh, dan murid-murid, kita dah berada di akhir siaran. Berilah bayang kasih sayang anda sikit. Ah, uh, boleh tak murid-murid kita? Uh, terima kasih semua. Terima kasih cikgu. Ada rezeki kita jumpa lagi dalam Road to Success SPM 2021. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Didik TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya ibu kepada Nobel Trisha binti Gerodaha ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada anak saya dan rakan-rakannya dari kelas 5 perdagangan. Semoga dapat menjawab soalan peperiksaan dalam semua subjek terutamanya dalam subjek pengajian keusahawanan. Semoga dapat mencapai apa yang diceritakan. Good luck and all the best. Assalamualaikum. Saya, Hasan bin Uda, bapak kepada pelajar Nirza Anis binti Hassan pelajar tahun 5 perdagangan sekolah menang teknik Bukit Katu Melaka uh, dengan harapan semoga anak saya Nirza Anis berjaya dengan cemolang dalam peperiksaan SPM tahun ini uh, semoga ia dapat berusaha dengan uh, bersungguh-sungguh agar berjaya dalam cita-citanya. Dan dengan ucapan utlah, sekian terima kasih.